Alhamdulillah uh, bersama kini ya uh, bersama kita dengan uh, pada hari ini topiknya kesalahan tidak menghormati bulan Ramadan uh, di bawah kanun hukuman jenayah syariah uh, dan uh, penyampai dan uh, narasumber kita bawakan pada hari ini puan Hajah Fatimah binti Haji Ahmad Pendakwa Syar'i uh, dari bahagian pendakwaan syar'i pada hari ini secara eksklusif di Rampai Pagi Assalamualaikum puan Waalaikumsalam warahmatullahi apa khabarnya pada hari ini Alhamdulillah alhamdulillah gembira rasa hanya mendengarkan kesihatan Puan Lam keadaan yang baik-baik saja Kalau begitu, apa kata kalau kita teruskan sahaja boleh. ya Puan Dengan wawancara kita pada hari ini Sebelum itu, sebelum kita membincangkan ya Puan Tentang topik hari ini, mungkin Puan boleh Beritahu secara ringkas, memperkenalkan sedikit Bahagian pendakwaan syarih terlebih dahulu Silakan boleh. Kasih Nisa. Uh, bahagian pendakwaan syar'i uh, telah ditubuhkan dalam tahun 1956 dan pada ketika itu dikenali sebagai unit penyiasatan dan pendakwaan. Uh, cuma sekarang penyiasatan penyiasatan dengan pendakwaan itu kita asing, kami asingkan sudah uh -huh. dan bahagian pendakwaan syar'i adalah sebuah bahagian yang tersendiri di bawah Kementerian Hal Ehwal Ugama sejak uh, 1 Ogos 2016. Tugas utama bahagian pendakwaan syari'i ialah menjalankan pendakwaan kes-kes kesalahan jenayah syariah di mahkamah-mahkamah syariah di seluruh negara okay. uh, iaitu dijalankan oleh Ketua Pendakwa syari'i dan pendakwa-pendakwa syari'i yang dilantik dan diberi kuasa oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam di bawah bab 25 Akta Mahkamah-Mahkamah Syariah Penggal 184. Dan uh, Nisa, pada masa ini terdapat seramai 20 orang pegawai ya, yang menjalankan kuasa tersebut. Aha, baik, Alhamdulillah 20 orang uh, pegawai yang telah uh, menjalankan kuasa pada hari ini. Jadi, seperti yang Nisa fahamkan tadi, uh, pendakwaan syar'i telah ditubuhkan pada tahun 1956 betul, ya Puan. Betul. Uh, ketika itu dikenali sebagai unit penyiasatan dan pendakwaan. Tetapi, sekarang ini telah penyiasatkan ya. Nama betul. Itu. Alhamdulillah. Aa, sedikit perkenalan aa, tentang itu. Di hari ini aa, difahamkan kita akan bercakap mengenai bab 145 Kanun Hukuman Jenayah Syariah penggal 275. Sebelum itu mungkin puan boleh kongsikan sedikit aa, sedikit sejarah berhubung kesalahan berkaitan bulan Ramadan ini. Silakan. Baik, kesalahan berkaitan bulan Ramadan ini sebenarnya bukanlah satu perkara yang baru ah, di negara ketani, Ya, sebelum ini diperuntukkan di bawah bab 172 Akta Majlis Ugama Islam dan Mahkamah Mahkamah Kadi Penggal 77. Jadi, ah, akta ini di dikuatkuasakan bermula 1 Februari 1956. Jadi kalau kata ni kira hampir 70 tahun sudah kesalahan berkaitan bulan Ramadan ini hmm. ada di negara Ketania. Betul. Ah, kemudian apabila Kanun Hukuman Jenayah Syariah Penggal 275 Ataupun sebelum ini Ketani mengenalinya sebagai Perintah Kanun Hukuman Jenayah Syariah 2013 Sekarang ini Ia sudah dijadikan akta Dimasukkan dalam undang-undang Ketani sebut sebagai Kanun Hukuman Jenayah Syariah Penggal 275 Sejak ia berkuat kuasa pada 1 April 2014 yang lalu uh -huh. Peruntukan di bawah akta Majlis Ugama Islam itu Telah dimansuhkan Dan diganti dengan bab 195 inilah uh -huh. Ya Alhamdulillah. Jadi secara ringkasnya, uh, peruntukan ini adalah sebagai uh, apa tu bab 195 sebut amend peruntukan ya, kesalahan hmm. tidak menghormati uh, bulan Ramadan. Jadi yes. apakah maksudnya tu puan? Tidak menghormati bulan Ramadan itu. Baik. Kesalahan ini tidak dinamakan sebagai uh -huh. tidak berpuasa, atau ia disebut sebagai tidak menghormati bulan Ramadan. Ini uh -huh. sangat signifikan, kerana ia bertujuan untuk menerapkan sikap menghormati syiar Islam, khususnya dalam bulan Ramadan, dengan mencegah perbuatan makan minum secara terbuka dan apa jua perbuatan lain yang berpotensi untuk mencemarkan bulan Ramadan, seperti menjual makanan kepada orang Islam untuk dimakan pada Waktu berpuasa misalnya hmm. uh, Disebabkan itu peruntukan ini Bab 195 ini dikenakan Kepada semua orang di Nisaha hmm. Tanpa mengira warga negara Dan tanpa mengira ugama. Hmm. Tidak menghormati bulan Ramadan Menerapkan sikap menghormati Syiar Islam uh, pada bulan Ramadan ini Mencegah makan minum Bukan saja makan minum terbuka Tapi perbuatan lain ya, yeah. yang berpotensi Untuk mencemarkan bulan Ramadan Jadi tadi yang Puan nyatakan Kesalahan ini dikenakan kepada semua orang. Betul. Maksudnya semua orang ini adalah bukan orang-orang bukan Islam ataupun um, adakah mereka dikecualikan dan sebagainya? Okey, uh, seperti mana yang saya nyatakan tadi, uh -huh. uh, kesalahan ini uh, uh, dikenakan kepada semua orang. Uh -huh. Kita ni memang memahami orang-orang uh, bukan Islam memang tidak berpuasa tuah semasa uh -huh. bulan Ramadhan. Begitu juga ada orang-orang Islam yang dikecualikan dari berpuasa kerana apa-apa keuzuran. Hmm. Tetapi undang-undang Ketani menghendaki semua orang tua ha, untuk tidak uh, makan minum secara terbuka ha, di bulan Ramadan. Ya, ini bertujuan untuk mengelakkan kekeliruan sebab hmm. kalau bulan Ramadan itu orang makan secara terbuka mungkin akan ada kekeliruan dalam kalangan hmm. masyarakat oh, Ketani ha, dan mungkin juga disalahguna. Ada kalau sekiranya diberi kelonggaran lah mm -hmm. boleh makan kalau ia kena tangkap misalannya ia akan bagi alasan mm -hmm. ia dah puasa atau takut disalahgunakan lah mm -hmm. alasan Jadi, itu memang tidak uh, mengenal apa tu uh, agama ataupun uh, bangsa mm. semua orang tidak mengenalkan ya. mungkin puan boleh menjelaskan sedikit menguraikan sedikit tentang bab seri, uh, 195 tersebut silakan okay. Okay. baik. Bab 195 mengandungi empat ceraian mm -hmm. ataupun empat subsection section iaitu ceraian 1, 2, 3 dan 4. Mm -hmm. Ceraian 1 dan 2 memperuntukkan kesalahan dan hukuman jika sabit bersalah. Ceraian 3 dan 4 ada huraian yang akan saya terangkan kemudian. Di bawah bab 195, ceraian 1 adalah menjadi satu kesalahan bagi mana-mana orang yang memakan makanan meminum minuman atau menghisap tembakau di tempat awam semasa waktu berpuasa di bulan Ramadan. Jika sabit kesalahan ni kalau ia didakwa di mahkamah, uh -huh. pesalah boleh dikenakan penalti iaitu denda tidak melebihi RM4000, penjara tidak melebihi setahun atau kedua-duanya sekali. Manakala bab 195, Ceraian 2 memperuntukkan kesalahan bagi mana-mana orang yang menjual atau menghidang makanan Minuman atau tembakau untuk dimakan, diminum atau dihisap dengan serta merta di tempat itu juga hmm. Semasa waktu berpuasa di bulan Ramadhan Penalti yang diperuntukkan adalah sama seperti di bawah cerah yang satu hmm. Jadi uh, telah dikongsikan tadi uh, infografiknya uh, iaitu empat ya? hmm. uh, Kesalahan yang tidak menghormati bulan Ramadhan, kesalahan dan hukuman Aa, dan ada dua, dua ada dua yeah. ya dan uh, uh, telah dikongsikan juga tadi uh, mungkin kita boleh kongsikan sekali lagi ya puanah mm. infografiknya mungkin uh, ada penonton kita ni yang tidak sempat melihatnya di bawah bab 195 ini ya Jadi satu kesalahan bagi mana-mana yang memakan makanan mm. meminum minuman dan menghisap tembakau di tempat awam Semaksa waktu berpuasa di bulan Ramadan dan jika mm. sabit kesalahan denda tidak melebihi RM4,000 dan penjara melebihi satu tahun dan kedua-duanya sekali. Dan uh, yang dikongsikan satu lagi infografik yang tadi pun mungkin boleh diulangi sekali lagi. Okay. Uh, Uh, itu kesalahan hmm. kedua tuah ceraian kedua yeah. yang tadi makan minum atau menghisap tembakau yeah. ceraian kedua adalah kesalahan menjual hmm. atau menghidang makanan minuman ataupun tembakau untuk penggunaan dengan serta merta di tempat itu juga hmm. itu yang jadi kesalahan lebih jelas di sana telah dikongsikan uh, oleh uh, Puan Hajar Fatimah tadi. Dia boleh puan menyatakan kesalahan kesalahan ini tadi berlaku di tempat awam. Hmm. Uh, mungkin dia boleh dijelaskan apakah yang dimaksudkan di tempat awam di sana puan. Okay. Uh, di bawah akta tafsiran, hmm. penggal 4 ada Panjang pelontohah tafsirannya, tapi mm -hmm. aa, saya ringkaskan saja. Tempat awam ini adalah tempat di mana orang awam atau orang ramai mempunyai akses. Maksudnya mm -hmm. orang awam boleh masuk atau datang ke tempat tersebut sama ada secara percuma atau secara berbayar. Okay. Secara percuma tu seperti biasalah tempat-tempat awam, kedai-kedai. Termasuk tu juga mm -hmm. kedai makan, toh. Ludong uh, perniagaan, uh, taman rekreasi pantai dan seumpamanya. Mm -hmm. Kalau tempat uh, awam yang dikenakan bayaran, itu misalnya uh, taman permainan, mm -hmm. kita ni perlu membayar untuk masuk, ataupun pawagam mungkin, uh, panggung wayang sama cuatu atu. Tapi masih dikategorikan sebagai uh, tempat, tempat awam. awam. Jadi uh -huh. kalau kita ni berbalik kepada bab 195 itu tadi, apabila mana-mana uh, orang melakukan perbuatan yang dinyatakan atau uh, makan, minum. Mm -hmm. menghisap tembakau, menjual atau menghidang itu, jika dilakukan di tempat awam, maka ia akan menjadi kesalahan di bawah bab inilah. Ya. Hmm, jadi tempat awam dimaksudkan ialah di mana-mana tempat yang orang awam uh, boleh mendapat akses. Betul. Akses lah. Betul. Ha? Betul. Sama seperti pantai dan taman dan sebagainya ya. itu yes. memanglah. Jadi Puan tadi ada sedikit, uh, ingin mengetahui sedikit, aa, uh, apa tu yang puan katakan tadi mengenai kesalahan menjual dan menghidang di bawah syarat yang kedua itu tadi? Hmm. Khususnya yang dimaksudkan itu adalah dengan serta-merta di tempat itu juga mungkin. Okey. Uh, mungkin saya boleh beri, beri contoh kalau uh -huh. jelas ha. Sekiranya kalau kita ni membayangkan se, seorang uh, pelanggan nah uh -huh. datang ke kedai makan, kedai makan ke tempat awam tu kan. Betul. Ia memesan makanan. Okey kalau yang mem mem memesan makanan untuk dibawa balik maksudnya bukan untuk dimakan di sana itu tidak menjadi kesalahan hmm. yang menjadi kesalahan ialah apabila makanan itu akan dimakan dengan serta-merta hmm. di tempat itu juga ha, kalau kita ni faham macam dine in lah tu maksudnya ha, itu yang menjadi kesalahan jadi dalam situasi tersebut uh, bukan sahaja orang itu yang melakukan kesalahan iaitu kerana dia makan di tempat awam. Mm -hmm. Tetapi dalam masa yang sama penjual atau pelayan atau mm. tadi yang menjual atau menghidang makanan itu pun melakukan kesalahan mm. di bawah cerayan 2 mm. kerana ia menghidang makanan untuk dimakan secara dengan serta-merta di tempat itu juga. Secara dine in lah ha, pada betul. waktu itu juga. Betul. Jadi kalau misalnya dia membeli untuk dibawa balik ataupun secara penghantaran delivery dan sebagainya itu adalah itu dibolehkan. Boleh. Dibolehkan. Okey. Jadi pada kita kalau kita bagi apa bagi satu senario lah ya, Andai kata semasa bulan Ramadan ni Nisa sendiri mendapati seseorang yang sakit, pitam, lemah dan seumpamanya itu kita maklumlah dengan cuaca panas, sambil-sambil berpuasa lagi. Adakah menjadi kesalahan sekiranya Nisa memberikannya makan atau minum? Okay. Kalau untuk menjawab persoalan ini, kita ini boleh melihat cara yang tiga di bawah bab 195 mm -hmm. iaitu ia memperuntukkan tidaklah menjadi kesalahan tuah jika mana-mana orang sama ada pengamal perubatan atau siapa-siapa jua termasuk nisahlah dalam situasi itu uh -huh. uh, untuk memberi makan atau minum ataupun ubat kepada orang tersebut okay? hmm. uh, walaupun walaupun itu waktu berpuasa di bulan Ramadan uh, yang tanpanya pesakit itu akan terjejas atu punya kata kuncinya tu uh -huh. kalau katani inda membagi yang makan minum uh -huh. atau ubat ya kesihatannya akan terjejas maka atu dikecualikanlah dan mengapalah hmm. diberi makan atu uh, sama juga macam pesakit-pesakit di hospital misalnya uh -huh. uh, So, tentunya petugas-petugas di hospital memberi makan, kan, tuah, memberi betul. minum kepada pesakit-pesakit mm -hmm. yang itu dikecualikan. Alhamdulillah, itulah antara uh, yang tidak menjadi kesalahan lah itu. Tapi yang memberikan kesalahan ialah <coughs> apabila memberi makan dan minum uh, tanpa alasan kesehatan. Yes, uh, <laughs> Jadi kita mendengar tadi uh, penjelasan Puan tentang uh, bahawa semua orang uh, tidak dibenarkan makan, minum atau menghisap tembakau. Di tempat awam uh, sewaktu berpuasa Jadi juga ada menyatakan tadi bahawa restoran atau kedai makan uh, Itu adalah kita kategorikan sebagai tempat awam okay. ya, Puan, bagaimana pada dengan permis uh, atau kedai makan itu apabila ia dipasang penghadang misalnya Ataupun cermin kedai itu ditutup dengan alat seperti kertas, langsir dan sebagainya Supaya tidak kelihatan dari luar Adakah dibolehkan? Uh, ya masih berbalik kepada tafsiran tempat mm -hmm. awam itu tadi. Kedai makan itu adalah tempat awam. Mm -hmm. Jadi walaupun ia ditutup dengan penghalang uh, pandangan, uh, ditutup dari luar, ia tetap uh, tidak dibolehkan itu. Mm -hmm. ya, masih juga menjadi kesalahan. Betul, walaupun kedai-kedai betul. Uh, makan yang dikhususkan untuk orang-orang bukan Islam, sama juga itu tidak dibolehkan. Mm -hmm. Jadi mungkinkah dapat dikongsikan apakah langkah yang sewajarnya diambil aa, oleh majikan atau pemilik kedai kedai-kedai makan supaya tidak berlaku kesalahan di bawah bab 195 ini. Baik. sukacitalah untuk menasihatkan para aa, pemilik kedai dan juga majikan untuk mengambil langkah-langkah yang aa, munasabah untuk mencegah daripada berlakunya aa, perbuatan yang menjadi kesalahan. Aa. Misalnya pihak majikan boleh aa, ataupun wajar sewajarnya memperingatkan kepada para pekerja mengenai peruntukan undang-undang ini memesan kepada mereka tidak boleh menjual makanan secara dine in atau uh -huh. boleh secara tapau atau uh, delivery sahaja uh -huh. uh, dalam masa yang sama uh, pemilik Pengusaha-pengusaha kedai makanan ini Boleh juga memberikan notis Mengenai perkara ini Sama ada secara fizikal di kedai makan tersebut Ataupun dengan menggunakan Platform media sosial yang bersesuaian uh, Dan suka cita juga Mengingatkan uh, di bawah cerian 4 Di bawah bab 195 tadi uh -huh. Sekiranya dalam situasi Pekerja menjual atau Menghidang makanan uh -huh. Untuk uh, dimakan secara dine-in Maka majikannya ...juga dianggap bersubahat melakukan kesalahan. Hmm. Jadi majikan ini pun boleh didakwa kerana bersubahatnya. Betul. Jadi pekerja dikenakan tindakan kerana menjual atau menghidang makanan... Hmm. ...majikannya akan dikenakan tindakan kerana bersubahat. Melainkan hmm. melainkan majikan ini telah mengambil langkah-langkah yang sewajarnya... ...yang hmm. munasabah. Ia sudah berpesan kepada para pekerja, ia sudah membuat notis dan sebagainya... Kalau sekiranya pekerja itu masih juga melakukan uh -huh. perbuatan itu, majikan itu tidak uh, dipertanggungjawabkan lah. Dan jika Sabit, uh, kesalahan subahat ini, majikan yang tidak mengambil langkah-langkah yang... Uh, sewajarnya itu, majikan ini pun boleh dikenakan hukuman yang sama seperti mana yang diperuntukkan bagi pekerjanya itu. Kesalahan subahat itu hukumannya sama saja itu. Macam tadi, denda tidak melebihi RM4,000, penjara tidak melebihi satu tahun atau kedua-duanya sekali. Hmm, Masya Allah. Setelah uh, kita kongsikan tadi, uh, Puan, infografiknya uh, tentang bab 195, uh, jika mana-mana orang gagal mematuhi peruntukan ceraian uh, ini, uh, kedudukannya sebagai pekerja kepada orang lain uh, hendaklah dianggap telah bersubahat uh, melakukan kesalahan tersebut dan telah menyebabkan kesalahan itu dilakukan oleh subahat itu jadi kesalahan itu hukuman uh, yang di peruntukan untuk kesalahan itu telah dikongsikan tadi oleh puan Hajah Fatimah denda maksimum 4000 atau penjara maksimum satu tahun atau kedua-duanya sekali jadi puan mungkin boleh memberikan sedikit nasihat kepada pekerja pada para majikan di luar sana yang mempunyai pekerja yang tidak berpuasa apakah langkah yang wajar diambil bagi melindungi mereka itu kesalahan. Uh, bahagian penawaran Syariah ada menerima uh, beberapa kes ah uh, uh -huh. para pekerja yang makan di taman di sebuah taman uh, peranginan lah uh -huh. ha, taman rekreasi uh, mereka ni memang tidak berpuasa tapi mereka makan di tempat awam uh. jadi uh, kata indah Maulah perkara-perkara seperti ini terjadi uh, jadi saya shortkanlah pihak majikan mm -hmm. untuk um, memberitahu kepada para pekerja bis kita mm -hmm. tambahan lagi kalau warga negara asing tu ah, kerana mereka mungkin tidak maklum mengenai dengan undang-undang tempatan di negara kita ni jadi ingatkan mereka tempat awam dia boleh makan semasa waktu berpuasa dan mungkin pihak majikan boleh menyediakan tempat atau ruang yang khusus yang uh, Tempat orang makanlah semasa waktu berpuasa, hmm. asalkan tempat tersebut tidak terjumlah kepada tempat awam. Hmm. Tidak dapat didedahkan dengan orang, -orang awam, mungkin tempat melintas-lintasnya orang kita itu. ni. Ya, mungkin kalau ada uh, orang awam di luar sana mempunyai soalan dan sebagainya, macam mana mereka boleh menghubunginya, Puan, ataupun mendapatkan uh, info lebih lanjut lagi. Okay, uh, kami boleh, uh, bahagian pendawatan syar'i boleh uh, dihubungi melalui email. Uh, BPS uh, at mora.gov.bn, uh, insyaallah kalau ada apa-apa persoalan kami boleh tentulah uh, mm. menjawabnya insyaallah sekali lagi ulangi ya pun uh, PPS? Bps. Uh -huh. BPS BPS bahagian pendawaan yes. syari BPS at gov at mora at setka apa setiap pertanyaan ada insyaallah uh, ataupun ada ke apa tu kekeliruan dan sebagainya. Mungkin dapat dijawab Insya Allah. Jadi insya Allah. mungkin Puan aa, sebelum kita mengakhiri ya sesi wawancara ini pada pagi ini diberikan ruang kepada aa, Puan mungkin ada apa-apa perkara yang ingin disampaikan dan sebagainya. Uh, baik, uh, saya ingin merumuskanlah uh -huh. sekali lagi bahawa menurut Bab 195 adalah tidak dibolehkan untuk semua orang makan, uh -huh. minum atau menghisap tembakau di tempat awam semasa waktu berpuasa di bulan Ramadhan dan begitu juga tidak dibenarkan untuk menghidang atau menjual makanan, minuman atau tembakau untuk penggunaan secara serta-merta di tempat awam dan dalam kesempatan ini, Bahagian pendakwaan Syar'i ingin menyeru kepada semua pihak agar kita ini dapat sama-sama bekerjasama memasti, uh, memastikan pematuhan undang-undang syariah di negara ini, bukan sahaja kesalahan bab 195 ini sahaja, uh -huh. tetapi juga kesalahan-kesalahan jenayah syariah yang lain uh, macam khalwat, uh -huh. perbuatan tidak sopan Batal. atau kesalahan yang lebih berat lagi yang membawa hukuman sebat seperti percubaan melakukan zina. Uh -huh. Semua ketani uh, sokong ketani itulah ketani cuba untuk tidak melakukan Betul uh, kesalahan ini uh, sebagaimana hasrat kebawah dulu yang maha mulia ketani semua rakyat dan penduduk negara ini memberikan sokongan yang padu kepada hasrat murni baginda melaksanakan undang-undang syariah di negara Brunei Darussalam. -hmm. Uh -huh. Uh, dan uh, mengambil sedikit kesempatan mengucapkan mm -hmm. berbanyak terima kasih kepada Radio Television Brunei mm -hmm. uh, khususnya Rampai Pagi kerana memberikan peluang untuk saya berkongsi sedikit maklumat pada hari ini. Mm -hmm. Mohon maaf jika ada tersilap uh, bahasa, terhilaf uh, budi bicara sepanjang uh, sesi ini. Uh, itu saja mm -hmm. dan uh, mungkin boleh juga selamat menyambut bulan Ramadan kepada nisa dan para penonton di luar sana. Baik, terima kasih Puan. Dengan sedikit uh, masa yang kita ada ini, ingin juga Nisa mengucapkan uh, ribuan terima kasih uh, kepada Puan Hj. Fatimah uh, Binti Hajar Ahmad. Uh, sedikit sebanyak telah memberikan Nisa pelbagai ilmu yang nah, mungkin sebelum ini kita dah mengetahui Betul. walaupun kita sebagai seorang Islam penting untuk kita mengetahui juga segala hukum hakam ini agar kita sama-sama dapat menghormati dan menjalankan uh, ibadah puasa kita pada bulan Ramadan nanti dengan lancar dan tenang juga. Ibu amin. terima kasih kerana ucapkan. Sama-sama. Insya-Allah kita akan bersua lagi ya pada lain kesempatan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.